mengeluarkan penyebab yang berhormat Tan Sri Hajah Nancy Syukri, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Yali di Serai FM, jauh di mata, dekat di hati. Hai, apa khabar? Apa cerita awak? Kalau dan harapan Yali agar semua dikakak sehat walafiat. Hari ini Sabtu 30 Oktober 2021 bersama dengan 23 Rabiul Awal 1443. Sekali berselawat bersama Yali. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Terima kasih. Dan untuk perkongsian Ahli hari ini ialah satu lawatan kerja rasmi daripada menteri yang datangnya daripada negeri Sarawak Bumi Kenyalang ke tempat Ahli, iaitu di restoran Terapung Cerana yang Ahli dah up video sebelum ini. Dan hari ini saksikanlah lawatan rasmi, iaitu Datuk Nancy, Menteri Wanita, rasa-rasa Ahli dah. Kalau silap tu tolong betulkan. Lawatan kerja di tapak pelancongan restoran Terapung Cerana. InsyaAllah saksikan lawatan ini yang sempat Ahli rakam untuk dikongsi bersama di channel YouTube Ayah. Saksikan. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia. Persembahan Rebana Ubi, Bertuk dan juga Persembahan Silat.